Okay, handphone ni problem dia ialah cannot power up sudah. Cannot power up, charging pun tak ada indicator. So totally no power. First thing first, kita remove dia punya ni. Okay. Kita dah buka. Ada lagi yang lain? Tak ada kan? So kita cuba buka casing. This one is a bit tricky lah. Selalunya saya memulakan dengan ni lah. Akan dengan ni. Susah sikit nak buka ni. Mula-mula starting dah memang macam ni lah. Tapi bila dah buka dia akan jadi senang. Bila dia dah dapat parit dia, dia akan jadi mudah. Cuma starting ni susah sikit lah. Dapatkan dia punya tu starting point dah. Okay, dah jumpa dah. Okay, starting point dia dah jumpa. So kita teruskan tarik macam ni. So, kita akan sambung lah. Dari sini. Hilang dah punya ni. Dia ni dia punya alo tadi dah hilang lah. Kau korek balik. Careful lah. So, takut kena wire connector. So kena be careful. So just focus at this dekat gum je. Just focus dekat gum dia. Ha, macam tu. Just focus.
Eh. Dah, patah pula. Challenging lah, sebab dia ada gam di dalam, di luar, dekat kamera ni pun ada gam. Dia double tap, pakai double tap ni. So finally we open it up. Double tap kat sini, yang kuat ni. So, kita buka double tap ni, clean it, bersihkan dia. Nanti kita pasang double tap baru. Kita buang semua ni. Okay. Agaknya dah okey kot. Ni kita clean up dulu. Better kita clean up lah. Just clean it up. Ada lagi ni. Okay, so apa problem dia? Kita buka dia atas ni. Kita cabut dulu power dia. Lain tak ada lagi kan. Ini ya, ini ialah cuma macam ni. Yep, sini ada lagi skru. I don't think so. Cuma klip ni. Sekarang ni tak sini semua. Okay. Okay. So we have this. Ini sepatutnya tak melekat. Ini sepatutnya boleh cabut. Tidak melekat pula. Sebab double tap tadi tu.
tu lah. Ah, tu dia sepatutnya dia tinggal di bawah. Ah, senang. Tu dia sepatutnya beginilah. Bukannya melekat sebab dah betet tadi. Okey, macam tu. Okey. So kita cabut dulu power dia. Cabut power dia. This is the power. Ni bateri, ni oh, kabel ni tercabut. That's why, no wonder. No wonder power tak ada. Power tak ada sebab ni, kabel ni loose. Loose tercabut. No wonder lah. So, first thing first, kita cabut dululah power ni. Just in case takut shock ke apakah. Cabut dulu. Okay. Anything, kita cabut dulu. Ha, baru kita pasang balik ni. Nanti apa-apa hal problem pula. So, kita pasang balik ni. Ha, no wonder lah power tak ada. So, nampaknya simple solution lah. This cable is disassemble. Dah tercabut. Oh, dia ada bengkok sikit lah. See? Ada bengkok sikit ni. Kabel dia macam ada damage lah. Never mind, kita cuba tukar kabel lain. Kita tengok kabel lain okey ke tidak. Cuba tengok kabel lain lah. Okey. Ni kabel ni macam ada damage sikit lah. Tengok ada bengkok ah. Ada bengkok ah kabel dia. I think kena tukarlah. Better tukarlah ha. Kita tukar. Kabel ni kita tukar. I don't know how come the cable boleh damage ah. Boleh bengkok macam tu. I don't know. A little bit puzzle. Sedangkan cable tu kat dalam kan. Cable tu kat dalam. Macam mana boleh damage? How come? Ada ni dah. Mata rata tak ada. Tukar kabel ni. Kabel ni kita kena tukar. This part tadi dia ada damage ah. Bengkok ah. This part. Okay lagi. So kita cuba replace dengan kabel lain. Okay, now we have this kabel lah, replacement kabel. So we check dia punya connector is still good. Okay, clean it up. The connector is still good. So hopefully this is the reason it cannot switch up. So we try put it back together.
Okay, hear the click sound. For this soundbar charging module. Okay. Now we put it back together. Kita pasang balik ni. The connector is still in good condition there. Just assemble it. Make sure in the fit in the right place. Then push and make sure it in the right place. And push it in. Ah, there you are. Got click sound. Then we connect this one. Ah, we have the click sound. Then we put this. This is the switch power cable. Then we have this. Now we have everything in place. Now we test it out, see if the power get in. Let's try it out. Switch on. Does it work? Okay, looks like we managed to revive it. Okay, let's charge it a little bit. Tunggu the charging, still 1%. Now we reassemble this, put it back. Okay, everything in a good place. Okay, everything's looking good. So put it back here. Okay, let's charge it for a while. Okay, now we have this unlocked. So we managed to. Okay, let's see. Okay. Hidup sudah. So, kita charge dulu lah. Oh, ada berjaya on dia. Okay, that's it. Thank you for watching.